kita percayai mereka dah laksanakan dah lebih daripada 2 bulan lah. Sebab dia punya modus operandi setakat ni yang kita dapati mereka berpindah randah. So dia tengok premis dan juga lokasi yang mungkin kita rasakan tak mampu kita buat serbuan lah. Tapi tersorok, tapi kita ucapkan syabas lah kepada tim penguatkuasa KPDN HDP yang berjaya menjumpai tempat inilah.